you? Yeah, so then if I not one is the white canopy and one is behind the toilet. So you see which one is more convenient to you? Oh, okay. Yeah. Alhamdulillah, dan akhirnya kita dah sampai di campsite kita yang seterusnya, iaitu di Luying Campsite, Bukit Tinggi, Bentong, Pahang. Wah, excited. Wah, ni ngam-ngam ni tapak kaki saya. Kita orang pilih tapak nombor D2. PD1 tak ada orang. So the whole tapak is ours. Seronok campsite ni, dia sediakan pool untuk kanak-kanak. And kita orang saja je pilih tapak ni sebab depan pool. Tengok tu, sampai-sampai dah tak sabar dah nak celup kaki. Biasalah tu, dia akan start dengan celup kaki dulu. Lepas tu nanti tiba-tiba separuh badan dah basah. Ini kalau korang cakap akak juga yang rajin, abang tak tahu lah. Siapa rajin sekarang ni? Akak. Macam biasalah, dah sampai kita akan set up tent. Kita rancang tent korang nak menghadap pandangan gunung yang cantik di sana. And dekat sini tempat air duduk ni, kita nak set up fly lah, insyaAllah. Angin kuat di sini. Kita orang dah berjaya siapkan kemah kita orang. Hari ini dengan bantuan sekecil. Jangan malu-malu, duduklah, duduk. It's okay. Ha, cangkul. Ha. So apa pengalaman abang? Best tak pasang kemah? Best. Eh, rasa macam mana? Rasa panas. Rasa panas. Bila dah siap tu apa rasa apa? Memang masa pasang tu apa rasa panas. Rasa kagum. Ah, rasa kagum kan. So apa yang abang belajar? Apa yang abang pelajari daripada situasi ni? Abang pasang panas-panas, tapi bila dah siap, abang rasa kagum. Berasa kagum dengan apa benda yang kita usahakan. Usahakan. Ha, walaupun dia macam susah gila, berpanas, berpeluh, jadi hitam, tapi bila dah siap, kita akan rasa kagum. Kagum. Good boy. Jom, sambung. Guys, hari tu ada orang tanya dengan abang dekat TikTok, macam mana abang set up fly? Hari ni abang cuba try set up sendiri, tapi basic dia ialah korang kena make sure pole yang pegang fly tu dia macam tripod, macam kat lakang. Ha, tu belum siap, angin tengah kuat. Tapi dia punya basic dia ialah kena make sure pole dan juga guideline yang pegang pole tu kena kuat lah. Macam tu. Tu je first basic dia. Pasal pasang lah. Macam tu lah. Jangan cakap macam tu. Abang nubis kubis juga, belajar juga, belajar daripada pengalaman juga kan. Dulu zaman-zaman apa ni, hiking, tak belajar nak pasang fly. Sekarang so belajar sendiri lah. Bruh. Sampai hati. Ni lah konsep dia. Dia macam tripod tau. Satu kaki pegang sini, satu kaki dia, so tiga. Oh, hai. Macam tu lah. Tapi ni belum siap lagi. Nak test kukuh tak kukuh, cuba pasang satu dulu, lepas tu biar dia berdiri. Alhamdulillah, finally siap set up kita. Alright, tu kita punya kemah, and tu kita punya fly sheet lah. Bawah tu tempat common area. Best kat sini, walaupun nampak macam panas, tapi dia ada udara yang sejuk sebab ada angin macam tu. Lepas tu kita kan depan pool, jadi kalau siapa ambil depan pool ni, rasa sedap. Apa macam ni? Berangin. Berangin yang sejuk tu, bila angin tolak tu rasa macam tu. Pasal tempat ni macam estetik sikit. Dia macam sesuai lah untuk orang perempuan-perempuan yang suka tempat lalawa. Cantik. 1:55, kita nak rehat jap. Lepas tu kita orang nak set up untuk shoot kan. Pernah ada shoot untuk makan eh? Kita dapat sponsor daripada Pit Boy BBQ. BBQ. Yeah.
So ada orang BBQ, orang BBQ malam, kita BBQ tengah hari. Yo, tak apalah, lapar sangat dah ni. Jom. Okay. Rehat, rehat jap boleh. Take 5 boleh, take 5. Approve. Guys. Semua dah settle, dah set up. Sekarang masa kita orang makan lah. Oh, kita orang makan. Makan apa nak tunjuk dia orang? Big boy lah. BBQ. Nak tunjuk dia orang ah. Ha, tunjuk ah, benda sedap. Kan. Jap, jap, jap. Tunggu jap. Okey. Inilah yang dimakan oleh kami, empat beranak. Okey, so daripada Pit Boy BBQ. Kita ada beef, smoked beef brisket. Kita ada juga smoked lamb brisket. Lepas tu dia ada bagi nasi, Maggi rice. Okey. Cukup. Cukup untuk empat beranak. Memang sedap. Dia punya full review abang tak keluarkan kat sini lah. So full review tu dekat TikTok kita orang lah, TikTok empat beranak discovery. Yes. Sikit lah cakap. Sedap ke macam mana ni? Sedap. Yang pertama saya tak penat, tak renyah, tak kena bawa banyak barang. Lepas tu tengok anak kita tu tengah jilat tulang. Sedap bang? Sedap. Dia dah 3 kali tambah yang. Heh. 3 kali tambah dia. Masya suka. Allah. Allah, berdikarinya tuang air. Comel sangat. Hah? Comel. Hey, come. Comel, okay. Good girl lah. Bukan dah ada Pit Boy BBQ ke tadi? Haa, malam tadi ada, saya memang ada goreng ayam. Sebab untuk? Untuk bawa kat sini sahaja. Kita kan kuat mengunyah. So, saya panaskan je. Bibi ingatkan ni goreng. Ayam masak pukul 1 pagi, Wak. Oh, ya ke? Ya. Ingatkan goreng untuk anak, tapi untuk bis sekali lah. Sekali lah kan? Semua orang lah? Tak lah. Habis? Untuk saya, Kayla, Armad. Gerang je. Adoi. Petang sikit lepas santai abang buat campsite tour lah, review. Review simple-simple. Okey, nyanyi lagu ni lah. Yang sayang mama. Oh, tu. Okey. Fluffy. MLPQISTUVWXYNG. Now I know my ABC. Next time when you see with me. Nah. Yeay. So, itulah aktiviti malam kita orang. Kita orang decide malam ni kita orang makan marshmallow. Tapi kita orang tak makan dekat bawah fly. Kita orang set up simple table and chair. Sebab langit sangat indah. Cantik kan korang kan? Cantik. Sangat banyak bintang. Banyak bintang. Tapi guys, semua orang kita makan marshmallow. Suasana malam dekat Luing campsite. Tempat dia taklah gelap dan taklah terang sangat. But dia nice. Memang cahaya yang dia supply pun cahaya yang memadai dan cantik, memang cantik, memang nice. Alright guys, selamat malam. Tak nampak kan? Gurau je. Okay, so nak kongsi dengan korang lah. Malam-malam sebelum tidur, apa yang abang akan buat. Okay, so first abang akan buka awning ni lah. Right, abang akan tarik sepanjang yang mungkin guideline ni. Okay,
untuk make sure ada tolerance yang besar dekat sini. Right, supaya ada ventilation yang lebih lah, macam tu. Even nature hike ni, even V13 ni dah ada ventilation ikut bawah ni. Okay, kalau korang tengok kat situ, besar jugalah, so angin boleh masuk ikut bawah. Tapi abang prefer buka awning lebih besar, macam tu. Right, so nak buka dia macam mana, korang kena tarik guideline ni panjang-panjang lah. Tarik jauh-jauh. Kebetulan campsite hari ni sebelah kosong, so bolehlah abang tarik sepanjang-panjangnya lah, macam tu. Right, so bila ada natural ventilation lagi syok, sebab abang jarang sangat guna kipas sebenarnya. Yang kedua, abang akan standby lah satu guideline dekat sini untuk kita pack nanti, kalau in case angin kuat. Okay, so bergantung lah, bergantung dekat mana arah angin. Kalau macam ni, arah angin datang daripada sana, so abang akan standby guideline dekat sini lah. So kalau lah malam-malam angin nak kuat, so abang akan pack untuk make sure kemah intact lah, macam tu. Seterusnya abang akan rendahkan pole depan ni untuk awning dekat main entrance dekat tent ni. Okay, sebab apa? Sebab utamanya ialah abang tak suka embun berkumpul dekat atas ni. Okay, sebab kalau setup siang, awning ni akan naik ke atas tau, macam tu. So malam abang akan turunkan dia ke bawah, macam tu. Okay, in case kalau huhu, okay, kalau cuaca tiba-tiba huhu, so air daripada awning ni, daripada bumbung, akan turun ke awning dan akan turun melalui guideline lah, pergi ke lantai, macam tu lah. So abang tak nak dia bertakung kan, so kalau bertakung tu tak best lah, dia jadi lembab. Tu je lah, tu je dulu perkongsian malam-malam buat apa dekat campsite. Biasa abang akan buat ni sebelum tidur. Assalamualaikum and good morning guys. Suasana ataupun view daripada kemah kita orang pada waktu pagi, hari kedua di Luying campsite. Wih, ada yang dah siap mandi seawal pagi ni. Bila awal pagi kan, kena macam ada kisan bun kan, orang tepuk dulu. Pun kira gagal ke lah, sebab dia bertakung. Ni pun kita tepuk dulu. Nak bun supaya nanti bila kita pack, tak adalah kita punya outer basah. Bila basah tu yang tak seronok. Abang tengok semua, alhamdulillah intact. Tent intact, fly intact. Air tu memang banyak lah, tak dinafikan lah. But as long as diorang intact, okay lah. Malam tadi pun angin tak adalah kuat sangat dan tak adalah tak berangin. Alhamdulillah we manage untuk satu malam di Luying. Okay, satu lagi tips bang, share lah kat korang. Kalau ada bekas makanan yang korang simpan dalam beg macam ni kan, macam abang tak ada beli bekas makanan pun, kita pakai bekas apa yang ada je kat rumah. But anyway, kalau siapa yang bawa bekas makanan yang dalam beg macam ni, digalakkan lah korang gantung pada waktu malam, macam itulah, supaya dia tak ada binatang-binatang lain ataupun serangga-serangga yang masuk. Ni plastik sampah ni, korang gantung lah juga proper-proper. Macam abang tarik je daripada fly ni, nak bagi tegang, abang tarik je lah ke bawah, macam tu. Kalau nak guna nanti,
Abang just buka ikatan dia je. Sekejap abang tunjuk. Basically macam tu lah. Kita pulang ke kreativiti kot. Ke kreativitian korang lah. As long as dia bergantung lah. Antara part yang paling malas nak buat dekat campsite ialah kemas untuk check up. Namun malas macam mana pun kau kena rajinkan juga. Paling malas tu bila nak lipat sleeping bag. Fuh, tengok sleeping bag pun mengancam weh. Cuaca macam ni kan, InsyaAllah. Jom kuatkan semangat. Anak pun kena kemas juga. So kita orang dah settlekan bahagian fly dah. 10.42. Kita orang ada plus minus dalam 1 jam 15 minit lagi. Mampukah kita? Ni dia. Kena cepat. Cepat. Berjaya guys, kemas. Settlekan tapak kita orang. Ternyata kebaraian itu adalah benar. Barang dah settle, kita orang, abang nak kena siapkan diri dulu. Sudah boleh dah pack semua barang-barang ni masuk kat dalam kereta. Dah nak balik bawa angin kuat ke? Itulah tu, dah nak balik. Tapi kat sini ada tempat rehat-rehat. Sedikit nota tambahan Arba. Untuk campus yang plan nak ke Luying campsite di Bentong, di Bukit Tinggi. Korang jangan expect tempat ni sejuk sepanjang masa. Dan janganlah datang siap-siap pakai baju tebal-tebal. Sebab dia hanya akan sejuk bermula dari pukul 5 petang macam tu. Dan kita datang pada bulan 2 Februari. 2 Februari. So memang panas siang. Dia berangin. Tapi panas. Cahaya matahari tu menyengat bukit kan. Menyengat. Panas. Dan start rasa sejuk pada pukul 5 lebih macam tu petang. Dan malam tu kalau ikut pengalaman kita pernah stay dekat rainforest Genting, sebenarnya rainforest Genting lagi sejuk. Yang ni just nice, damai. Boleh lah. Sedap waktu malam. Point dia, jangan pakai baju tebal-tebal time datang. Sebab korang nak set up berkicap. Akan berkicap. Okay. Alright. And make sure bawa juga topi. Sebab matahari kat sini agak terik. Direct sunlight. Tapi best. Good experience. Itu sahaja camping vlog daripada empat beranak Discovery di campsite Luying. Dan kita berjumpa lagi di dalam camping vlog yang akan datang. Bye-bye.